Sebanyak 7,615 projek pembangunan akan dilaksanakan tahun depan merangkumi 1,724 projek baharu dan 5,891 projek sambungan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata pelaksanaan projek pembangunan mengikut jadual amat penting bagi memenuhi aspirasi keluarga Malaysia dalam menikmati taraf sosioekonomi yang lebih baik. Jelas beliau, hasil keputusan mesyuarat pemudah cara pelaksanaan projek pembangunan negara yang turut dihadiri Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Mohamad Zuki Ali pada 13 Oktober lepas juga telah meminta kesemua kementerian agar bersedia dengan pelan pelaksanaan masing-masing supaya isu yang timbul dapat diselesaikan segera. Jadi setiap negeri lah ada projek-projek dan senarai projeknya akan dimaklumkan dalam masa terdekatlah kepada negeri-negeri, kepada kementerian-kementerian awal minggu depan. Senarai ini akan diperoleh, negeri-negeri juga akan dapat senarai. Jadi semua negeri insyaAllah akan mendapat tambahan peruntukan dan kira-kira 50% daripada peruntukan ini, peruntukan pembangunan asas kita panggil, adalah untuk 6 negeri yang paling miskin. Yang pentingnya satu lagi ialah tahun depan kita beri banyak perhatian kepada kerja-kerja penyegaraan. Beliau berkata demikian selepas mengadakan perjumpaan bersama peserta program bantuan miskin tegar keluarga Malaysia di Bacok.